Hey yo guys, untuk video tutorial kali ni saya akan menunjukkan macam mana nak control kamera dengan mudah dengan beberapa teknik. Okey, kita start sekarang. Okey, bila kita buka Blender, okey, kita tekan kosong, number pad kosong. Okey, yang ni yang ada dalam view kamera dan kita kena tekan Shift F. So kita boleh gerakkan mouse. Okey, kawalan dia sama macam kawalan Counter Strike ke apa-apa game. W ke depan, S belakang, D kiri, kanan semua. Q turun, E atas. Okey, itu baru Q turun, E atas. Okey, itu untuk gerakkan lah. Lagi mudah kau nak setup ke. Okey, next pula saya akan tunjukkan macam mana nak gerakkan kamera ni. Okey, kita akan guna curve. Ambil yang pertama, S. Okey, tab untuk edit mode. Kita gerakkan benda ni. Extrude, benda ni boleh extrude Kita gerakkan banyak, extrude lagi, banyak lagi. Okey, nampak sikit ni dia dah pusing-pusing. Kita nak buat kamera follow benda ni. Okey, kita select kamera. Lepas tu select dekat wire ni, Control P. Okey, follow path. Lepas tu kalau kita tekan alternate A, kamera ni akan bergerak. Nampak tak? Dia bergerak. Okey. Okey, tapi kita tak nak ada wire panjang ni. Kita kena rapatkan dia. Pergi kat wire ni, tekan tab. Lepas tu tekan titik ni, tekan Shift S. Lepas tu pergi kat ni, curse to select. Lepas tu tekan tab, tekan kamera pula. Kamera, kita tekan Shift S sama macam tadi. Tapi kita pilih ni pula, selection to curse. Okay, nampak? Dia dah pergi sini. So, bila kita tekan alternate, kamera ni follow. Okay, sangat senang. Lepas tu, bila kita pergi ke view kamera, saya buka lagi satu. Tekan kosong untuk view kamera. Okay, nampak? Macam mana pergerakan dia. Okay. Dan benda ni tak semestinya buat dekat atas kamera je. Kita boleh buat dekat cube dan objek-objek yang lain. Untuk dalam untuk animation nanti. Ni lagi mudah ha. Okay, thank you for watching. Itu je. Bye. Hey guys, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.